Hi guys, selamat malam. Welcome back to another episode of Ambas with me, Nita. And hari ini Nita nak sharekan a story about one of my most favorite band dekat Malaysia, iaitu Salam Music. Salam Music merupakan band reggae Malaysia yang sangat terkenal and they're very pioneer in what they're doing. So, kita nak tanyalah pihak Ambas kan. Macam mana, kan mereka dah lama, daripada 2006 tak mereka ada. Jadi, kita nak tanya, puas hati tak dengan perkembangan mereka? And lagi satu, dengan cerita mereka ada something special to share with Ambas. Want to find out? Let's watch the meeting. Sekarang ini saya bersama dengan Salam Music. Apa khabar? Hey, baik, alhamdulillah. Untuk peminat di luar sana yang khususnya mengikuti korang ni daripada zaman dahulu kan. So macam mana untuk tahun 2020 ni, apakah perancangan terbaru dan mungkin lagu baru ke apa? Mungkin boleh dikongsikan sikit. Kita ada beberapa lagu yang kita akan rilis tak lama lagi. InsyaAllah bulan Jun, Julai. Kita akan ke Europe lagi sekali untuk buat jelajah. Buat masa ni tu je lah planning dia. And then kita orang ada keluarkan album baru juga. Third album kita. Baru juga release third album kita. Setakat ni hanya dijual online. So boleh check kita orang punya website www.salammusic.com. Kalau mungkin untuk album tu pula, apa yang boleh dikongsikan? Mungkin jalan cerita dia ataupun mungkin apakah konsep macam mana tu? Dari segi muzik, kita cuba memperjuangkan kita punya elemen budaya kita. So kita masukkan elemen gamelan. Lepas tu kita ada style-style keroncong sikit lah. Kita cuba evolvekan kita punya muzik terdahulu kita. Korang ni bermula daripada tahun 2006 kan? Jadi sekarang ni dah tahun 2020. Boleh dikatakan lebih daripada 10 tahun lah saya cakap berada di sini. Yes. Jadi saya nak bertanya juga, berpuas hati tak setakat ini pencapaian kumpulan Salam Music ni yang berada dalam dasar? Perjalanan Salam Music ni rasanya tak habis kot selagi kita bernafas. So kita try nak capai, every year kita ada satu benda yang kita target. So far banyak lagi yang kita nak capai lah. Harap-harap kita masih sihat untuk meneruskan lagi muzik ni lah. In Europe. Okay, agak-agak kalau mereka nak backup penyanyi, boleh kot Nita nak audition. Ataupun nak crew camera ke, saya boleh bawa satu Ambas, saya pergi Europe sekali dengan mereka. Tapi Ambas nak ucapkan good luck for your new album, Salam Music. We love you. Okay guys, itu sahaja untuk Ambas hari ini. Jangan lupa esok, same time, 9 p.m. Same place, Studio 3. Kat mana lagi kalau bukan Ambas. Bye guys.